berdiri kita masjid itu dikenali sebagai masjid Al-Ghamamah. Biasa nak dengar masa hari raya, antara yang dituntut kepada kita adalah dalam hadis bagi tahu Nabi suruh kita pergi ke solat Aid hari raya daripada jalan yang kalau balik jangan ikut jalan yang sama. Biasa dengar ya? Alhamdulillah. So kalau kita biasa dengar mungkin lebih mudah faham. Nabi suruh pergi masjid balik jalan lain. Maksudnya tentulah Nabi tak boleh buat. Kenapa? Sebab rumah Nabi dengan masjid sebelah. Ya. Dia sebenarnya adalah merujuk kepada hadis itu pada tempat ini. Sebab di sini adalah tempat hari raya, solat hari raya para sahabat Nabi. Mereka solat Aid di sini. Mereka tak solat Aid di Masjid Nabawi. Jadi bila Nabi solat Aidul Adha, Aidul Fitri, Nabi akan solat di sini. Jadi kita dah boleh bayangkan sekali Nabi SAW dengan para sahabat yang bertakbir ya, untuk meraihkan kemenangan berada di sini. Itu pertama. Yang kedua, di sini juga tempat apabila Madinah ini kemarau dan Nabi suruh buat solat sunat istisqa. Solat sunat istisqa adalah solat sunat minta pada Allah untuk diturunkan hujan. Di sinilah tempat, dan Nabi biasanya kalau Nabi minta para sahabat lakukan solat sunat istisqa kerana terlampau lama tak hujan, kemarau, Nabi minta bawa kalau boleh binatang-binatang sekali. Jadi mereka akan solat sunat istisqa yang diimamkan oleh Nabi. Dan masjid ini dikenal kenapa? Sebab ketika Nabi minta pada Allah, pada masa itu juga nampak awan datang, awan gelap tu datang di atas kepala Nabi dan para sahabat, dan hujan turun dengan serta-merta. Maknanya apa yang Nabi minta tentang dunia, Allah terus bagi pada masa itu juga. Ya. Jadi sebab tu saya katakan tadi bahawa di sini dikenal ya, sebab yang mula banyaknya membuat tanda-tanda tempat-tempat penting zaman Nabi adalah Umar ibn Abdul Aziz. Jadi ditakut nanti orang belakang hari tak tahu di mana tempat-tempat itu. Sebab kalaulah sejak zaman itu tak buat, dan ini dibuat oleh zaman Bani Uthmaniyah ya, bangunan-bangunan sebegini dibuat oleh Uthmaniyah, tapi telah dimulakan oleh Umar ibn Abdul Aziz untuk mengenang dan mengingat ya, sebab lepas tu manusia banyak buat solat hanya di Masjid Nabawi. Baik semua yang dikasih sekalian, yang kedua, dia boleh keluar masalah tapi dia boleh masuk balik dan keluar balik. Yang ketiga ialah dia keluar daripada masalah, dan sebab masalah itulah dia menjadi orang yang cemerlang. Baik, doa ini ya, doa ini tuan-tuan boleh tengok dalam kitab Imam Asyuti, Ad-Durrul Manthur, ketika dia mensyarahkan kisah Nabi Allah Yusuf. Kisah Nabi Allah Yusuf, semua ada gambaran Nabi Allah Yusuf, kisah dia. Kita tahu kan apa berlaku dia pada masa dia kecil. Apa berlaku pada dia? Dia telah campak dalam telaga. Okeylah. Dia telah campak. Dia telah diletakkan dalam Ghayabatul Jubbi. Ghayabatul Jubbi adalah lubang yang dibuat oleh orang Arab untuk menampung air hujan. So sebab tu dia tak sebut telaga. Cuma kita nak bagi faham, kita kata telaga. Telaga mesti ada mata air. Ghayabatul Jubbi adalah paras air yang dah tenggelam, tapi bila dibuat lubang, maka orang akan dapat manfaat air ini. Baik, maka Nabi Yusuf diletakkan di situ.
bukan dicampak tetapi diletak. Ya, dalam Quran kata mereka letak kat situ sebab mereka tak nak Nabi Yusuf jadi apa. Tetapi dalam umur yang sangat muda berada seorang-seorang diri kat situ, masya-Allah ya. Mana tadi yang sulung tu? Yang sedang tu. Dalam lubang tersebut, dan pada masa itulah kalau kita tengok pada malam itu tentu kita akan kata habislah Nabi Yusuf kan. Tetapi kemudian kita tengok dengan sebab itulah maka kemudian dia menjadi seorang yang memegang perbendaharaan kekayaan Mesir. Jadi maknanya dengan sebab masalah itulah dia jadi cemerlang. Kalaulah adik-beradik dia tak dengki kat dia dan mereka tinggal di Palestin, kekal di Palestin, maka tak ada sejarah pun yang hebat tentang orang-orang Bani Israel. Okey. Jadi doa ini kata Nabi ya, adalah doa yang diajar oleh Jibril kepada Nabi Yusuf ketika Nabi Yusuf berada seorang diri, dan Al-Hakim dalam Mustadrak beritahu dengan sebab doa itulah Allah keluarkan Nabi Yusuf dan kemudian bermula perjalanan untuk jadi cemerlang. Jadi jom kita baca doa ni sama-sama insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Doa ni agak panjang sikit tapi just follow ni. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Saya nak bagi masa. Mungkin ada di kalangan kita yang ada satu benda yang kita rasa susah sangat nak lepas. Kita minta ya Allah dengan tempat yang Nabi berdoa dan Allah mustajabkan, dan dengan doa yang Jibril ajar kepada Nabi Allah Yusuf. Ini yang kita baca sama-sama. Kita minta ya Allah, apa saja hajat kita yang belum tertunai ditunaikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Apa saja permintaan baik yang kita minta tapi tak terlaksana selama ini, ataupun mungkin selama ini kita terperangkap dalam satu masalah yang kita tak boleh keluar daripada masalah, maka kita minta Allah Subhanahu Wa Taala tolonglah dengan doa yang kami baca dalam kafilah kami ini. Ya Allah, dengarlah ya Allah, seperti mana Engkau tunaikan doa Nabi, maka tunaikanlah agar kami keluar daripada masalah dan jadi cemerlang dengan masalah itu. Di samping kita doa juga ya Allah, ada di kalangan kita yang sedang terpalit dengan atau terbelenggu dengan masalah keuangan, agar Allah limpah kayakan dia ya Allah. Mudahkan urusan hidupnya sampai kita tak perlu lagi berharap dan bergantung pada makhluk. Mungkin ada di kalangan kita yang sakit dan sahabat kita yang sakit di hotel, agar Allah Subhanahu Wa Taala jadikan doa ini untuk mereka, disembuhkan bagi mereka. Amin. InsyaAllah ya. InsyaAllah. Saya minta dalam satu minit tuan-tuan tolong bermonolog dalam diri sendiri. Minta ya Allah, ini masalahku ya Allah, tolonglah selesaikan. Lepaskanlah ya Allah. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni as'aluka bismika al-mahzun al-mahzun wal maknun maknun ya badi as-samawati Ya bani as-samawati wal ard ya dzal jalali wal ikram an taghfira li dhanbi wa tarhamani wa an taj'ala li min amri farajan wa makhraja wa an tarzuqani min haythu ahtasib wa min haythu la ahtasib. Okey, kita ulang 3 kali boleh? Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni as'aluka bismika al-mahzun wal maknun ya badi as-samawati wal ard
والأرض يا ذا الجلال يا ذا الجلال والإكرام والإكرام أن تغفر لي أن تغفر لي ذنبي ذنبي وترحمني وترحمني وأن تجعل لي وأن تجعل من لي أمري بالأمر فرجا فرجا ومخرجا ومخرجا وأن ترزقني وأن ترزقني من حيث من حيث أحتسب أحتسب ومن حيث ومن حيث لا أحتسب. لا أحتسب. Minta last, lepas ni tak baca lagi dah. Ya Allah, dengarlah permintaan hamba-Mu yang menadak tangan. Tunaikanlah permintaan hamba-Mu yang bermohon, Ya Allah, kerana janji-Mu untuk hamba yang fakir dan dhaif ini adalah menunaikan apa yang kami pinta. Apatah lagi kami di tempat yang penuh dengan berkat. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni as'aluka bismika al-mahzun wal-maknun ya badi'as samawati ya badi'as samawati wal-ard ya dal jalali wal-ikram an taghfira li dhanbi wa tarhamani wa an taj'ala li li min amri farajan wa makhraja wa an tarzuqani min haitsu ahtasib wa min haitsu la ahtasib. Amin ya rabbal alamin. Ini as'aluka. Dan kita minta ni tuan-tuan, terlebih dahulu kita menyebut nama-nama Allah. Cuma dalam nama ini kita menyebut nama Allah Al-Mahzun wal-Maknun. Sebab bukan semua nama Allah Allah bagi tahu kat manusia. Ya. Bukan semua nama Allah Allah bagi tahu pada manusia. Ada nama Allah yang mahzun, Allah sembunyikan. Ya. Kalau kita tengok dalam satu doa yang diajar oleh Nabi dalam hadis riwayat Imam Ahmad, Nabi mengajarkan doa Allahumma inni as'aluka bismikal Allahumma inni as'aluka saya biasa baca mana yang saya biasa baca kelas kat Khairiyah. Mana dah? Dalam kelas kita akan baca doa itu lepas Asmaul Husna. Baik, dalam doa itu, dalam riwayat Imam Ahmad, Nabi sebut antara nama-nama Allah itu ada yang nama yang disimpan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita minta sekali dengan nama yang Allah simpan. Sebab seolah-olah kita sekali dah tersimpan dalam masalah. Jadi kita gunakan nama Allah yang tersimpan, Mahzun Maknun. Nama Allah yang tersembunyi, nama Allah yang ada di bawah perbendaharaan Allah. Kemudian, Ya Badi'as Samawati wal Ard, Ya Allah yang mencipta langit dan bumi. Ya Dzal Jalali wal Ikram, Allah yang maha mulia, maha agung, ya. Barulah kita minta yang pertama, An taghfira li dhanbi. Pertama sekali kita minta adalah Allah ampun dosa kita. Yang kedua kita minta semoga Allah Subhanahu Wa Taala merahmati kita. An taghfira li dhanbi wa tarhamani. Kemudian kita minta yang ketiga, An taj'ala li min amri. Engkau jadikan untuk aku urusanku, ya Allah. Mesti urusan itu farajan makhrajan. Farajan makhrajan. Farajan wa makhrajan. Mesti adalah adanya solusi dan adanya jalan keluar. Jangan masalah kami sentiasa bersimpul tak lepas. Kemudian bila rezeki pula, bagi kami rezeki yang engkau min haitsu ahtasib, daripada rezeki yang aku duga. Contoh, kita bekerja, ada rezeki yang kita duga, tapi untuk setiap orang Allah bagi rezeki yang tak diduga. Dan kita minta dua-dua daripada Allah, minta rezeki yang tak diduga, yang rezeki yang diduga dan rezeki yang tak diduga. Jadi semua yang saya kasih sekalian, kita sekali lagi kita minta, ya, sebab bila kita sampai ke Madinah ni, ke tempat mulia ni, ada satu benda yang kita risau. Kita risau adalah
Sebab Nabi pernah menggambarkan di akhir zaman manusia datang ke rumah Allah tetapi mereka datang sebagai orang yang melancong. Jadi kita takut kalau kita tak jaga hati kita dengan segala tarikan dan tolakan yang berlaku, kita pun kadang-kadang jadi macam tu. Tak jadi salah, tuan-tuan jangan pula alamak tak boleh lah nak tengok-tengok, ya, nak beli barang. Tak tuan-tuan. Tapi jangan pernah lepas hati kita daripada ya Allah, aku datang daripada bumi yang jauh untuk aku ini mengabdikan dan dekat diri dengan Engkau. Aku nak jadikan setiap saat berada di sini ya Allah. Aku nak berdoa pada tempat-tempat yang mustajab. Aku nak belajar daripada sejarah-sejarah orang-orang yang terdahulu. Semua sejarah orang hebat ada kat sini. Tidak ada di dunia ini, di tempat lain, orang-orang hebat yang kita minta Allah. Kalau kita baca dalam Quran, kita baca surah Al-Baqarah, kita cerita, Allah cerita tentang orang infak, Allah cerita tentang orang jihad, Allah cerita tentang orang sabar, semuanya ada kat sini. Jadi sebab tu, marilah sama-sama jangan kita lepaskan peluang ini supaya kita dapat apa yang patut kita dapat bagi roh dan hati kita, ya, supaya jangan nanti supaya kita tidak nanti bila kita dah habis perjalanan dan kita tak bertambah sesuatu dalam jiwa dan roh kita, ya. Walaupun shopping bagus, tapi tuan-tuan kalau siapa pernah pergi ke England, siapa-siapa pernah pergi ke France, shopping sana lagi best. Siapa mungkin pernah pergi ke Korea, siapa mungkin pernah pergi mana tu saya tak tahu. Sebab saya tak pergi cakap je, ya. Kalau kerana shopping, tempat itu lagi best. Di sini biasa-biasa saja, ya. Mungkin siapa pernah pergi China ketika dulu, Masya Allah, sebesar-besar bandar itu untuk shopping, ya. Nak beli barang, kalau shopping memang kat sana best. Kat sini pun beli-beli, tengok belakang rupanya made in China. Kan? Nak ceritanya apa dia? Bukanlah di sini tempat utama untuk kita shopping. Sebab di sini adalah tempat kita berjual beli dengan Allah. Ya, Allah beli setiap kebaikan daripada kita. Baik, semua yang saya kasih sekalian, kita tahu dalam peristiwa Isra Mi'raj, ingat tak peristiwa Isra Mi'raj? Ketika Nabi sampai ke Masjid Aqsa dan Nabi pada ketika itu ditolak menjadi imam kepada semua Nabi-Nabi yang lain. Apa mesej dia? Nabi adalah manusia terbaik berbanding semua manusia. Nabi adalah manusia terbaik berbanding semua manusia. Kemudian Nabi sampai naik dalam peristiwa Mi'raj, ingat tak? Dan sampai satu tempat, maka Jibril melepaskan Nabi. Dan ketika Jibril melepaskan Nabi, tahulah kita bahawa Nabi adalah merupakan bukan sekadar manusia terbaik, tetapi makhluk terbaik. Dan makhluk terbaik itu ada dekat dengan kita sekarang, yang kalau selama ni mungkin 6,000 batu, 6,000 kilometer saya tak tanya. Kita daripada Malaysia ke sini, tetapi sekarang kita hanya beberapa kaki saja. Maka sebab itu saya harap tolehlah dan mintalah ampun pada Allah. Sebab perjalanan kita ni semua yang dikasihkan, saya nak ulang balik, InsyaAllah modulnya adalah berdasarkan kepada surah Taubah ayat 112. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. At-taibuna al-'abiduna al-hamiduna as-saihuna ar-raki'una as-sajiduna al-amiruna bil ma'ruf wan-nahuna 'anil munkar wal-hafizuna li hududillah wa basyiril mu'minin. InsyaAllah ada 9 benda yang insyaAllah kalau boleh saya haraplah dalam perjalanan kita, tak kira di ketika kita makan-makan, ada masa nanti, sebab pada saya muzakarah kita ni bila-bila, anytime, ya. Masa makan, kalau ada masa kita bincang, masa kita free kita bincang, ya. Di samping berdoa, berselawat, berzikir sebanyak-banyaknya, kita tambah ya Allah, kita muzakarahkan, ya, kita muzakarahkan. Dan saya bercadang sebenarnya, saya bila tengok semua di sini dengan kedaifan dan kefakiran saya nak sangat kita sama sentiasa bermuzakarah. Sebab ulama berkata hayatul ilm muzakaratun, ilmu yang ada dalam dada yang banyak dalam tuan-tuan, ya, saudara saya di sini akan hidup apabila kita muzakarahkan. Jadi jom kita muzakarahkan selalu. Dan insya-Allah yang kita katakan tadi, langkah pertama kita adalah menjadikan kita dari golongan at-taibuna. Jadikan kita tergolong dalam golongan orang-orang yang bertaubat. Jadilah kita berjalan hamba yang bertaubat.
Jadilah kita yang, sebab taubat ni semua yang dikasihkan, kalau kita nak cerita, takkan rasa kita nak bertaubat kalau kita tak rasa dosa kita banyak. Dan kita takkan rasa beratnya dosa tersebut kalau kita tak tahu bahawa beratnya azab yang menunggu bagi seorang yang berdosa. Dan kita tak akan rasa taubat nak kita buat apabila kita tak nampak bahawa yang kita bersalah itu dengan Allah, Tuhan sekalian alam. Inilah rasa-rasa yang kita nak bawa dan terbaik untuk kita selama mana kita berada di Madinah ni, insya-Allah. Allah Subhanahu wa taala menyatakan bahawa law annahum zalamu anfusahum, apabila kata Allah Subhanahu wa taala idzalamu anfusahum, bagi orang-orang, bagi mereka yang berdosa terhadap bersalah pada diri mereka, ja'uka, mereka datang kepada engkau, kata Allah, kemudian mereka meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala, dan Rasul mereka minta ampun bagi mereka kepada Allah Subhanahu wa taala, la wajadullaha tawwabar rahima, nescaya kamu, mereka semua akan mendapati bahawa Allah itu sangat menerima taubat dan sangat penyayang. Baik semua yang dikasihi sekalian, insya-Allah kita akan sama-sama mengambil masa di sini sebenarnya adalah untuk kita memperbanyakkan taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik, surah An-Nisa yang saya bacakan tadi, kita akan jumpa dalam tafsir Ibn Kathir satu kisah yang sangat besar yang diceritakan oleh seorang tabi'in yang bernama Utbi. Tuan-tuan boleh tengok dalam tafsir Ibn Kathir. Dia bercerita, dia datang ke makam Nabi dan dia duduk. Aku datang ke makam Nabi dan aku duduk. Dan datang seorang Arab. Dia berdoa pada Allah Subhanahu wa taala dan dia bermohon pada Allah dan dia menyebut, ya Allah, Engkau menyebutkan bahawa seandainya seorang itu melakukan kezaliman pada diri sendiri dan datang dan bertaubat pada Allah dan Nabi minta taubat untuknya, maka dia kata, ya Allah, dengan ayat tadi, ya Allah, Engkau terimalah taubat aku. Jadi Utbi dia tengok orang Arab ni, Arabiyun, buat benda tersebut, dan orang tersebut berlalu sehingga dia pun tertidur. Ya, dia rasa tertidur, dia mengantuk terus tertidur. Dan dalam tidur dia, ya, saya cerita ni kisah yang ada dalam tafsir Ibn Kathir, dan kisah ini masyhur di kalangan tabi'in. Dan ketika dalam mimpi Rasulullah datang kepada dia dan Rasulullah berkata, Utbi, aku nak bagi tahu pada engkau, lelaki Arab yang datang sebentar tadi telah diampun dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala sebab dia minta ampun, dan dia sebut Nabi meminta ampun padaku. Jadi sebab itu tuan-tuan, jangan lepaskan peluang. Dosa kita tersangat banyak, dan dosa inilah saja penghalang daripada ketenangan yang patut kita dapat selama ini. Solat tak khusyuk, baca Quran tak lazat, payah nak baca Quran, sedekah payah, tahajud payah. Dan sebenarnya semuanya bermula dan berpunca daripada dosa kita yang lama tak selesai. Sebab adzabu la yufna wa dayanu la yamut, kata Nabi. Dosa yang kita buat 50 tahun yang lampau dia masih ada macam kita buat tadi, cuma kita yang lupa. Dan dosa itulah yang menjadi bangkai yang paling busuk yang ada dekat dengan kita sepanjang, dan sebab itulah kita tak dapat rasa harum ketika kita lakukan ketaatan. Jadi marilah sama-sama, insya-Allah kita ambil masa di sini, kita ta'awun sama-sama, mengingat sesama kita datang untuk kita menjadi at-taibun al-abidun. Nanti insya-Allah kita bincang abidun tu bagaimana, taibun tu bagaimana, dengan adanya Nabi SAW dekat dengan kita semua. Baik semua yang dikasihi sekalian kepada Allah, lepas ni kita just jalan, lepas tu kita berpisah sikit ya. Berpisah. Untuk orang lelaki satu tawaran ya, kalau selepas subuh kita boleh lakukan ziarah Nabi, dan lepas subuh ziarah ke makam Baqi. Ya, sebab orang lelaki dibenarkan masuk, perempuan mereka tak benarkan masuk ke makam Baqi. Sahabat lebih banyak daripada sini. Ya, tidak ada dalam dunia ini. Pergilah mana dunia sekalipun, istimewa sekalipun, tak pernah ada. Mungkin kita jumpa seorang sahabat, dua orang sahabat. Kita pergi Taif nanti kita jumpa beberapa orang sahabat. Tapi kat sini paling banyak. Jangan lepaskan peluang, sebab insya-Allah orang soleh ini
Walaupun mereka telah meninggal, tetapi pasti kebaikan takkan tinggal. Kenapa? Sebab kita nak mengikut jalan-jalan mereka, insya-Allah. Baik, semua yang dikasihi sekalian, saya kira cukuplah sekadar itu. Semoga